Selatan. Saya adalah pengasas Crazy Kayak Fishing daripada Langkawi. Kayak fishing ni sebenarnya the best. Seronok lah kalau fishing dengan kayak ni. Berbanding fishing dengan boat, dia melibatkan kos. Kalau kayak fishing ni, kita cuma beli satu kali kayak lah. Lepas tu kita turun. Kalau dengan kayak ni, dia sunyi. Kita pergi slow, kita boleh cari ikan lah. Tertarik dengan kayak ni, sebest lah. Lepas tu bersukan pun boleh kan. Lepas tu lagi pun, kita turun pagi, tengah hari kita boleh balik. Sebenarnya ni, kata, yeah, untuk yang ni untuk mulut ikannya kecil. Untuk benda-benda basic tu yang kita perlu bawa, short leader. Lepas tu umpan lah. Paling penting, sebenarnya ini kepala proper selalu kita guna lah. Kadang-kadang kita pakai light jig. Kalau umpan macam ni, dia sebab karang dia tu singkat tau. Kita main yang ni lah. Sebenarnya taklah sangkut sangat. Tak sangkut lah kita kata yang ni kan. Rod kita guna biasa lah. Rod ni pun kita taklah terlalu mahal lah. Kita beli untuk boleh. Mesin pun kita pakai ATC je. Rod kita pakai Daiwa Tornado. Kita di sini amatur. Kita beli kayak yang second hand je lah. Taklah terlalu mahal sangat. 200, 300 kita beli untuk nak main casting kawasan ni je. Nah, kalau orang nak cuba tu memang nak kena benda-benda macam ni lah. Yang basic yang saya beritahu tadi ni. Tapi dia kena tahu ya. Macam mana kayak, kalau kayak terbalik macam mana nak naik. Tapi kalau dia tak tahu, kita beritahu lah macam mana terbalik kan. Kita nak naik balik kayak tu macam mana. Siapa yang berminat untuk join grup kami Kayak Fishing, boleh follow Facebook kami Crazy Kayak Fishing. Dan kami juga buat trip untuk kayak fishing di Langkawi.